怎么样？接机村了？哦哟，全部是干两个五百，那俺全部我去过。行，两个啊。你要把卖了，等把干面把你忙鬼了。哎，哎呀，把干面也干呀，啊，哎呀，把干面那样，没事那事那事没。Eh Bob, dia ni gangster. Dia memang gaduh tempat awang macam ni. Mereka ni memang gangster. Gangster gila amnya. Mereka ni kalau boring, mereka tiba kapa tu, pakar rumah. Ini jadi. Cuba hang buat apa ni? Cuba hang dengar, betul-betul. Pasal apa mereka gaduh? Takkan Amir Ronaldo, kami lepas defender umur 18 ya lah, nyari lah keluar tu. Ni, pasal itulah aku kata, Ronaldo di skor apa 3 biji, tu kira nasib apa bagus tau lah. Tip. Apa ingat apa, Ronaldo tu apa, tim apa? Ni, dunia Amir lah, ingat player kamu makan lah. Tidak, daripada demam 46 biji, apa mau tau. Tip. Aku ingat dia orang betul-betul gaduh. Aku punya pasal bola. Kata apa ni? Ni dipanggil apa tau? Buat ramai! Apa maksud tu? Buat ramai maksudnya dia buat kecoh! Baru satu kedai yang dia dengar daripada suara! Itu pun tak